Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekiranya kita mengkaji pengistilahan-pengistilahan dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan manusia itu dengan lafaz bahasa Arabnya adalah al-bashar. Al-bashar membawa maksud manusia dari sudut kejadiannya, termasuklah juga dari elemen-elemen emosi dan kelemahan dari sudut manusiawi. Pada hari ini tidak dinafikan kita berada dalam fasa PKP COVID-19, masing-masing berada dalam keadaan tekanan jiwa dan emosi, sama ada dari kalangan pelajar-pelajar, guru-guru, ibu bapa, sahabat-sahabat dan lain-lain. Apabila disebutkan fitrah manusia itu, sudah pasti ada kelemahan, dan kelemahan itu merupakan satu fitrah manusia yang telah Allah SWT ciptakan. Jadi jangan kita anggap fenomena tekanan jiwa ini merupakan satu kegagalan. Sebaliknya, kita kena olah kefahaman itu kepada sifat manusia yang normal. Sebab itulah kalau kita merujuk di dalam Al-Quran dan Al-Hadis, tidak dinafikan manusia itu ada pasang surutnya. Bahkan kalau kita mengaji dalam tauhid pun, iman itu naik dan berkurang dan menurun. Al-imanu yazidu wa yankus. Al-imanu yazidu bit-ta'ah wa yankusu bil ma'siyah. Iman itu akan naik apabila kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan iman itu akan berkurang apabila kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah cara fikir kita pada hari ini kalau kita menganggap kita susah untuk buat baik, padahal dia merasakan dia sudah aman daripada melakukan dosa. Ini cara fikir yang salah. Sebaliknya, apabila kebaikan kita meningkat, automatik keburukan kita akan menurun. Sebaliknya, apabila keburukan kita meningkat, automatik kebaikan kita akan menurun. Itu formulanya. Jadi, bagaimana untuk kita cek semula iman kita? Antara bentuk ketaatan adalah amal soleh. Jadi, untuk kita semak iman kita dengan semak amal soleh kita bagaimana. Sebab itulah dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala banyak menggandingkan perkataan iman itu dengan perkataan amal soleh. Dalam permulaan suratul Baqarah, Allah SWT sebut alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah. Mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perkara yang ghaib, seterusnya melakukan ataupun menunaikan solat kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di dalam suratul Asr, illal ladzina amanu wa amilus solihat. Orang-orang yang beriman yang tidak melakukan kerugian masa, mereka itu melakukan amal soleh. Mereka itu sentiasa melakukan amal soleh. Jadi perkataan iman dan amal itu digandingkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menggambarkan bahawasanya iman dan amal itu tidak boleh dipisahkan. Wa yanqusu bil ma'siyah, dan akan berkurangnya iman kita apabila kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi teman kepada maksiat itu adalah dosa. Dosa itu akan menutup amal kebaikan kita. Sebab itulah disebutkan an-nuqtah sauda atau kama qala. Ada titik-titik hitam, tumpukan-tumpukan hitam di dalam hati kita yang menyusahkan kita untuk melakukan kebaikan. Jadi implikasi kepada maksiat adalah akan berkurangnya iman kita, sekaligus akan berkurangnya amal soleh kita. Jadi apabila iman kita kuat, kita akan rasa enak dalam melakukan amal soleh. Jadi untuk motivasi kita pada hari ini, ada pasang surutnya, ada naik turunnya. Disebutkan dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, Rasulullah SAW mengingatkan kita, suatu ketika manusia akan berasa lemah dan rasa lesu setelah lama mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW bersabda, likulli amalin syirrah wa likulli syirratin fatrah, faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad aflaha, wa fi riwayatin ukhra faqad ihtada, wa man kanat ila ghairi dhalik faqad halak. Maksudnya, sesungguhnya setiap amalan itu ada waktu syirrahnya, ada waktu semangatnya, ada waktu bertenaganya, dan setiap waktu syirrah itu ada waktu fatrah. Kadang-kadang waktu kita bersemangat itu akan ada rasa lemahnya, akan rasa lesu, akan rasa down. Barang siapa yang dalam tempoh lesu amalannya itu,
dia masih kekal dalam sunnahku, dia masih kekal dalam praktis dan ajaranku, maka dia akan berada di petunjuk dan dia akan berjaya. Dan sesiapa yang dalam tempoh lesunya itu dia mencari solusi dan mengikut ajaran selainku, maka dia akan binasa. Hadis riwayat Ahmad. Jadi hadis ini sangat cantik dan memberi pengajaran kepada kita semua. Kita kena kuatkan amalan kita, tingkatkan amalan kita, kurangkan melakukan ataupun meninggalkan amal yang sia-sia. Sebab itulah dalam suratul Mu'minun di awal permulaan Allah sebut qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizakati fa'ilun. Di antara ciri-ciri orang yang berjaya adalah mereka yang meninggalkan perkara yang sia-sia. Sebab itulah perkataan walladzina hum ataupun lafaz ayat walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun itu diapit dengan ayat solat dan zakat, menggambarkan bahawasanya meninggalkan kejahatan, kebaikan, meninggalkan kejahatan, keburukan yang sia-sia itu adalah merupakan satu kefarduan yang sangat dituntut oleh Islam itu sendiri. Wallahu a'lam. Aktafi bihadzal qadr. Syukran ala husni istima'ikum wa musyahadatikum. La'alla Allah ta'ala ay yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul albab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.